seterusnya. Kita sedang nak keluar semayang di masjid, masih yang sama kita terima kunjungan tetamu. Kalau mana lebih apa, tetamu dulu. Waqamad Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mari selapa tetamu daripada Kuala Lumpur. Betul tetamu dulu. Faham lagi? Ha. Kerana Nabi pernah terlambat semayang dengan sebab ada tetamu datang daripada Mesir. Nak? Ha. Tapi jangan tetamu hok dulu. Asal bang siapa? Asal bang siapa? 5 kali sehari mari. Neh, ha, hak tu kita beri telur tembelang tak ada. Neh.